Okay, assalamualaikum semua. Okay, macam biasa, ni video sambungan yang lepas ya. Okay, macam biasa aku nak tunjuk apa kat motor aku lah ni. Sensor pun yang aku pakai. Okay, sensor yang aku pakai lah ni dekat motor aku yang aku nak tunjuk lah tu. Yang pertama sekali, ni oil pressure lah. Oil pressure yang bawah, oil temp ni, yang ni oil temp sensor. Water tank aku tak pasang ni sebab adapter tak sampai. Lepas tu sensor yang dapat lagi, sensor ni vacuum lah. Dia masuk ke sini ya. Sensor vacuum, lagi dia ada banyak juga lah sensor-sensor dia yang ada kat motor ni. Okay, aku pakai yang defim ya, yang lighter ni. Dia punya modul dia dekat sini. Defi. Aku pakai modul ni Defi ZD. Defi ZD. Salah sikit aku. Okay, ni aku on switch. Tengok. Wow. Okay, kalau ni kalau kita boleh tengok sini. Okay, dia boleh baca volt, water temp. Lepas tu kita boleh buat time attack, kosong sampai 100 eh. Kita boleh set tengok dapat berapa. Lepas tu KMH, ni kita kena calibrate lah. Tapi aku tak calibrate lagi. Dia punya KMH sudah. Dia speed. Okay, jom kita tengok. Okay, dia ada oil pressure yang aku tunjuk tadi, sensor kat head tu. Jam ni tak set lah. Lepas tu dia ada odor, dia ada trip. Ni RPM lah. Yang atas ni RPM. RPM semua macam elok. Lepas tu temp buat sama juga macam tadi, trip. Okay, dia ada function macam tu lah. Okay, lain-lain kat motor aku ni tak ada apa lah yang special ni. Cuma lor ni aku tengah test ECU prototype. Ni ada tulis sample lah. Okay, prototype ni aku baru test ECU yang terbaru. Nanti aku akan share lah kat hampa ECU ni apa, yang ada dalam ECU ni, function apa, apa kelebihan dia daripada ECU-ECU yang lain lah. Buat masa lor ni aku cuma nak tunjuk barang-barang apa yang dah siap aku pasang kat motor tu. Yang ni aku tak pakai fuel regulator, aku tak pakai. Cuma aku pakai meter lah. Meter ni aku cuma nak monitor dia punya pressure minyak lah. Pressure minyak yang hantar pergi dekat injector tu lah ni. Aku pakai 4 bar. Aku pasang macam ni. Sini aku boleh T. Beli dekat hardware. Paik ni pun beli dekat hardware semua barang-barang ni. Cupang, aku pakai yang SPS lah. Cupang tak apa nampak sikit duduk dalam tu. Aku pakai yang SPS lah, 4 bar. Okay, lepas tu dia punya hose ni pun semua aku tukar pakai yang 10mm. Lepas tu naik pin injector. Okay, lepas tu dekat sini aku letak T lah. T ni dia pergi dekat dekat ni, dia punya meter ni. Okay, kalau kau boleh tengok, nah, daripada T sana tadi dia naik masuk kat belakang ni, masuk kat meter. Okay, lah ni aku boleh baca kat sini lah. Nanti aku akan monitor lah, kalau fuel pump aku ada masalah ke, minyak pressure atas tak cukup support ke, dia akan drop lah. Kita boleh nampak kat sini lah. Dia tak ada apa pun, cuma kelebihan ni kita boleh tahu kita punya minyak macam mana. Okay, macam sprocket pun aku tak set pun lagi sebab motor masih running lagi. Sebelum aku buat full tuning, aku running atas dyno dulu lebih kurang 100km ataupun 200km. Aku running dulu, lepas ni baru aku nak tukar sprocket, nak full tuning. Okay, yang lain-lain tu macam swing arm, sebelum ni aku pakai yang warna orange tu, aku dah tukar pakai yang ni. Swing arm ni boleh pasang peti rantai tapi tak keluar lagi.
dia boleh pasang peti lantai. Peti lantai ni aku tebuk lah. Yang originalnya aku potong buang yang tengah ni, yang dia punya cover tayar ni aku potong buang. Lepas tu aku ambil yang sebelah ni, lepas tu dua lubang ni semua aku tebuk lain lah. Okay, swing arm ni dia main bracket macam ni lah dalam. Swing arm ni dia main bracket macam ni kat dalam ni. Tak ampuk tu dah. Tu pakai skru lah Allen key. Kalau kita nak pakai kita pasang, kalau tak mau pakai kita tak pasang. Kaliper, pakai kaliper ni dengan bracket ni. Pam yang ori aku tak pasang lagi, tak buka lagi sebab aku nak tukar hose ni, sebab hose ni dah turun warna dah. Nak tukar hose baru dulu lah. Okey, cun kelas aku pasang itu yang liu lah. Okey, tak ada masalah pun. Kaliper depan pun sama, aku pakai yang KZM lah. Posi disc plate ni 267 lah. Bracket ni pun untuk 267. Kaliper besar lah. Okey, okey, hari ni kita tengok Ali buat last final run untuk motor dia, dia dyno, dan ambil fine tune.